Ya okula nasıl gibi video izliyor? Display gilaci sedan sedan mesin dengan lamba jadi light ring light off tamba light on tamba tu tu mana tak ada. Hoi, kami kami apa ni buat tu tu kita kita kena tolong kita kita kesian kami kita kesian ber bangam ni dia tu. Jadi tak ada. Kau cipta lagi deh, setinggi sana lah aje. Kau yang lagi sedikit display aje. Yang aku sedikit display sensor ni lor, display sensor apa? Siapa makan ada lock screen aje. Ah, apa ya? Lawat makan ada. Boleh lock screen. Ini sensor ni lor. Si am display aje. Sensor ni lor. Ini sensor ni lor. One second, two second. Then I'm going to turn there. Then I'm going to turn below. This is a little bit of a problem. Changing that. See the second video of me now. See the second video of me now. That's it, yes. Then I'm going to turn the value of you. I'm going to flow. Ibum tak apa, ibu akan buat ibum tak lagi. Ibu akan buat video so akan nanti. Dengan video sangat tengah nak ikut subscribe pun juga kau video no. Dengan dengan yang ni amal juga dengan subscribe. Amal juga. Ibu mungkin itu video yang mungkin ada video sebentar video senjaya.